Yang Berhormat. Rang undang-undang untuk bacaan kali pertama. Yang Berhormat Menteri Kewangan. Yang Berhormat Menteri Kewangan. Ya. Tuan Yang Pertua, saya mohon mengemukakan rang undang-undang perbekalan 2022. Rang undang-undang bernama suatu akta bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2022 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu. Bacaan kali kedua bila ya? Tuan Yang Dipertua, bacaan kali kedua adalah pada hari Jumaat 29 hari bulan Oktober 2021 pada jam 4 petang.